Selamat datang ke Cikgu Eti Channel Max Muda bersama Cikgu Eti Subscribe and Share Ok kita akan sambung Modul 2 JPN Kedah Kertas 2 bahagian A Soalan nombor 7 Ok kita tengok soalan nombor 7 Dia nak kita hitung isi padu So ada 2 rajah di sini Yang pertama kun, Yang kedua hemisfera. Okey. So, apa yang perlu anak buat? Kita kena tulis formula dulu. Isi padu sama dengan rumus untuk kon tambah dengan rumus untuk hemisfera. So, form, rumus dia adalah untuk isi padu kon 1 per 3 pi j kuasa 2 h. Isi padu untuk hemisfera 2 per 3 pi j kuasa 3. Jadi, kita masuk nilai sahaja untuk nilai pi dia dah bagi dalam soalan 22 per 7. Darab dengan jejari pun dia dah bagi dalam soalan iaitu 5. So 5 kuasa 2. Darab dengan tinggi untuk kon adalah 12. Okey, Tambah dengan 2 per 3. Darab pi dia 22 per 7 sama. Darab dengan jejari dia adalah 5 kuasa 3. Okey. Jadi tekan je kalkulator terus dapat jawapan 576.19. Kita ambil dua tempat perpuluhan ataupun kita nak bagi dalam bentuk mix number jadi akan dapat nilai. Okey, selesai. Faham anak-anak? Okey, untuk soalan 8, kita ada dua soalan pecahan. Yang pertama, dia nak perimeter. Yang kedua, dia nak luas. Okey, so kita akan buat dua A dulu. A adalah perimeter. Perimeter ni seluruh rajah. Hmm, bila seluruh rajah, kita tengok gambar rajah. Okay, so perimeter apa yang ada, kita akan kira panjang PO tambah dengan panjang OS tambah dengan panjang RS tambah dengan panjang RQ dan tambah dengan panjang PQ. Okey, bila anak-anak dah label macam tu, baru kita tulis jawapan. So, PO kita tulis dapat jawapan dia adalah 14. Macam mana kita tahu? Okey, jari-jari 7. Jadi, N, O, pun 7 sebab N ni adalah titik tengah bagi PO. Jadi, PM pun 7. Sama juga, R pun adalah titik tengah. Jadi, QR pun 7. Dan RO pun 7. Ha, jadi kita masuk nilai saja. Jadi PO kalau kita tengok 7 tambah 7 nilai dia adalah 14. OS memang dia dah bagi 7. So RS kita kena guna formula apa? Formula panjang lengkuk. Jadi dengan sudut dia dalam soalan dah bagi 30. Jadi kita masuk nilai. 30 bahagi 360 darab 2 darab 22 per 7 darab dengan 7 dia punya je jari. Tambah dengan RQ memang dia dah bagi 7. Tambah dengan untuk nilai PQ kita kena guna formula panjang lengkuk juga dan dia punya sudut adalah 90. Jadi 90 per 360 darab 2 darab 22 per 7 darab jari, -jari dia 14. Okey siap anak-anak tekan je. Kalkulator akan terus dapat jawapan dia 53.67. Atau anak-anak nak tukar dalam bentuk number akan dapat nilai bentuk. Okey, selesai soalan A. Kita tengok soalan B. Okey, cikgu padam dulu gambar rajah ni. Okey, untuk soalan B, dia nak luas luas kawasan berlorek. Luas kawasan berlorek, LKB. So, untuk luas kawasan berlorek, anak-anak kita akan hitung dulu luas P O Q kita akan tambah tolak dengan luas yang tak berlorek ni yang warna putih ni okey jadi cikgu labelkan yang warna putih tu sebagai N O R M ni luas ni ya lah, anak-anak okey lepas tu kita akan tambah balik dengan luas bulatan tu luas sektor tu R O S okey jadi bila kita dah masuk dah, kita masuk formula sahaja. So, LKB sama dengan POQ, sudut dia adalah 90 per 360, darab 22 per 7, darab jejari dia adalah 14, 14 kuasa 2. Ni cikgu guna formula luas sektor yang anak-anak, tolak dengan for, luas untuk kawasan yang tak berlorek tu, panjang darab lebar bermaksud 7 darab 7 kita tambah dengan luar ROS. Luar ROS tu adalah luar sektor iaitu sudut dia 30 per 360 darab 22 per 7 darab jejari dia 7 kuasa 2. So jawapan akhir bila nak anak tekan je kalkulator akan dapat 117.83 ataupun 117.5 per 6. Okey selesai. Faham anak-anak? Okey, soalan 9, soalan kebarangkalian. Untuk soalan A, dia nak ruang sampel. Tapi anak-anak kena baca betul-betul soalan. Dia kata dua kepingkat dipilih secara rawak. Satu demi satu tanpa dikembalikan. Apa maksud tanpa dikembalikan? Maksud dia bila dah pilih kad nombor dua. Nombor dua tu takkan ada dah dalam pilihan yang kedua. Okey, jadi kita akan buat gambar raja pokok dulu anak-anak. Yang pertama, dia ada dua, tiga, 7 8 jadi kemungkinan untuk pilih kad ni pada pilihan pertama tapi pilihan kedua bila dah tak dikembalikan dua dah tak ada jadi akan tinggal 3 7 8 okey sama juga dengan 3 bila 3 dah dicabut jadi 3 tak ada tinggal 2 7 dan 8 7 pun sama tinggal 2 3 dan 8 last sekali untuk 8 tinggal 2 3, 7. Okey, jadi kita senaraikan anak-anak dalam bentuk ruang sampel. Jadi S sama dengan S sama dengan 2, 3, 2, 7, 2, 8, 3, 2, 3, 7, tiga lapan, tujuh dua, tujuh tiga, tujuh lapan, lapan dua, lapan tiga dan lapan tujuh. Okey, selesai untuk dua markah. Okey, seterusnya kita tengok soalan B. Dengan menyenaraikan semua kesudahan yang mungkin cari ke barang kalian hasil tambah kedua-dua nombor digit adalah nombor ganjil. Okey, jadi kita akan refer kepada ruang sampel kita. Anak-anak tengok dua digit ni hasil tambah dia kena nombor ganjil. Okey, jadi untuk dapat nombor ganjil, anak-anak kena tambah tengok dua digit, satu mesti digit genap, satu mesti digit ganjil kalau dua-dua genap tak boleh. So kita tengok daripada sini pun kita data soalan B1. Okey, yang genap dan ganjil adalah 2 3 2 7 3 2 3 8 7 2 7 8 83 dan 87. Okey, jadi kita bilang ada berapa untuk dapat kebarangan kalian dia. 1 2 3 4 5 6 7 8. Jadi jawapan dia adalah kebarangan kalian dia PA dia sama dengan 8 per ruang sampel kita ada 12. Jadi kita permudahkan kita akan dapat 2 per 3. Okey. Untuk soalan B2 dia nak kalau ramalan number dua digit tu ialah nombor perdana. Okey, nombor perdana ni maksud dia nombor yang tak boleh hanya boleh dibahagi dengan diri sendiri. Jadi kalau kita tengok antara 2 3 7 8, nombor perdana adalah cikgu tulis sini. Nombor perdana sama dengan 2, 3 dan 7 sahaja. 8 bukan nombor perdana sebab 8 boleh dibahagi dengan 2 boleh dibahagi dengan 4. Okey, jadi daripada ruang sampel ni, kita tengok kedua-duanya mesti dua digit tu mesti nombor 2, 3 atau 7 saja. Jadi, jawapan dia 2 3 2 7 23 27 2 37 72 73 3, 2, 3, 7, 7, 2, 7, 3 ha, nah, Habis Okey selesai Yang ni ada 8 je dia bukan nombor perdana Jadi kita bilang Satu, dua, tiga, empat, lima, enam Jadi kalau enam jawapan dia Keberangkalian dia adalah Enam per dua belas Ataupun satu per dua Okey selesai faham Okey kita tengok soalan sepuluh pula Soalan sepuluh ni adalah graf jarak masa Okey, jadi kita tengok soalan A tempoh masa zarah itu berhenti. So, dekat mana berhenti? Pada graf yang macam ni. Okey, jadi jawapan untuk A tu. Masa T 25 tolak 9. Jadi jawapan ni adalah 16. 16 apa? 16 saat. Okey, untuk soalan B. Laju 10 saat yang terakhir. So, 10 saat yang terakhir. Kita akan tengok graf ni anak-anak graf ni saja yang cikgu warnakan ni hijau ni okey jadi untuk graf tu kita akan kira laju so laju sama dengan jarak bagi masa jadi jarak dia 40 kat mana kita tengok ni kat 40 okey bahagi dengan masa dia 35 tolak dengan 25 jadi 10 so 40 ni meter 10 tadi saat jadi anak nak tekan je kalkulator akan dapat kita bersaat. Okey. Untuk soalan C. Purata laju keseluruhan. Okey, untuk purata laju keseluruhan kita kena tengok semua anak-anak. So kita akan tengok semua. Okey, bila tengok semua purata laju formula jumlah jarak bahagi jumlah masa. So jumlah jarak dia kita tengok yang pertama daripada 8 ni ke sini adalah 40 tolak 8. So 40 tolak 8 jarak yang pertama dalam meter tambah dengan 40 dekat ujung ni graf ni. Ok kat sini tak ada jarak sebab dia berhenti. Ok meter per dengan jumlah masa memang 35. Tiga puluh apa? Tiga saat. So bila anak-anak buat, anak-anak akan dapat tiga puluh dua tambah empat puluh bahagi tiga saat. Tekan je kalkulator, anak-anak akan dapat dua perpuluhan kosong enam meter per saat. Ok, selesai. Ok, soalan 11, soalan metrik adalah soalan terakhir dalam kertas dua bahagian A modul 2 JPN Kedah. Ok, kita tengok soalan A. Diberi metrik H. Cari nilai B. Okey, kat sini nilai B tadi. Jika matrik H tidak mempunyai sonsang. Okey, bila tidak mempunyai sonsang maksud dia AD tolak BC sama dengan kosong. So, kat mana A? Kat mana A? A dia 2. Jadi, 2 darab negatif 6. D dia tolak B darab dengan negatif 3. Nilai dia adalah kosong. So, yang ni anak-anak boleh tekan je calculator. So, akan dapat nilai B adalah 4. Okay. Selesai soalan A. Untuk soalan B, dia nak kita selesaikan menggunakan kaedah matrik untuk cari nilai H dan nilai K. Okay. Yang ni anak-anak kena tukar dulu dalam bentuk matrik. So, tukar dia akan jadi 2, negatif 3, satu enam darab HK nilai jawapan dia adalah tujuh negatif empat. Okey selesai. Kemudian untuk dapat nilai HK kita akan buat sonsang dia dua darab enam tolak satu darab negatif tiga enam dua tiga negatif satu tujuh negatif 4. Okey, sampai sini kita akan selesaikan HK sama dengan 1 per 15. Yang ni anak-anak tekan kereta je dapat 6, 15. Okey, untuk selesaikan yang ni, pengiraan untuk hasil darab ni, cikgu akan buat di sebelah. Anak-anak tengok ya. Okey, kita buat. Kita, kita tulis 6, 3, negatif 1, 2, kita darab dengan tujuh negatif empat. So lepas darab anak-anak akan dapat enam darab tujuh tambah tiga darab negatif empat. Tekan je kalkulator anak-anak akan terus dapat tiga puluh. Okay, yang kedua negatif satu darab tujuh tambah dua darab negatif empat. So anak-anak akan dapat negatif lima belas. Jadi jawapan ni lah kita akan tulis di ruangan jawapan kita iaitu 30 dan negatif 15. So, HK sama dengan 1 per 15 darat 30 akan dapat 2. 1 per 15 darat negatif 15 akan dapat negatif 1. Jadi, jawapan akhir kita H sama dengan 2. K sama dengan negatif 1. Okey, selesai anak-anak. Sangat mudah.